Bajet 2018, Marijana Pendapatan Boleh Guna. BRIM yang telah membantu 7 juta penerima akan diteruskan. Cukai pendapatan individu juga akan dikurangkan 2 mata peratusan bagi banjaran pendapatan bercukai antara RM20,000 hingga RM70,000. Ini bermakna lebih 261,000 orang tidak lagi perlu bayar cukai pendapatan. Lebuh raya biasa kena bayar tol kan? Berita baik. Tidak lagi di tol Batu Tiga Shah Alam dan Sungai Rasau di Selangor, Bukit Kayu Hitam di Kedah dan Eastern Dispersal Link di Johor bermula 1 Januari 2018. Lepas ni, nak ambil pembantu rumah asing dari 9 negara tak perlu lagi melalui ejen, jimat dan cepat. Visa PRA boleh dimohon secara online daripada Jabatan Immigration dengan bayaran levy dan fee sedia ada.